4 bulan. Itu tempoh yang disasar Kerajaan Negeri Melaka untuk menyelesaikan 100 permohonan geran tanah rizab kereta api sekitar Dewan Undangan Negeri Dun Durian Tunggal. Esko Kerja Raya Pengangkutan dan Kemudahan Awam Negeri Muhammad Sofi Abdul Wahab berkata permohonan berkenaan membabitkan 3 mukim dengan lebih 5 kampung di Dun itu. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Durian Tunggal berkata sebanyak 77 permohonan telah diluluskan dan diserahkan geran tanah sejak Pakatan Harapan PH memerintah negeri itu. Walau bagaimanapun, terdapat beberapa permohonan dari beberapa kawasan ditangguhkan prosesnya bagi memastikan kelulusan diberi kepada mereka yang benar-benar layak. Kerajaan negeri akan melalui Esko Tanah akan review balik permohonan tersebut supaya kita pastikan penerima-penerima itu adalah yang betul-betul layak. Maksudnya ada yang memang tak ada tanah daripada golongan yang miskin, dan tanah kereta api ini ialah kita juga melihat bahawa kalau dia telah mengusahakan tanah tersebut, contohnya dia dah ada buat tanaman atau dia dah ada buat rumah, kita akan utamakan orang tersebut. Beliau ditemui selepas menyerahkan geran berkenaan kepada 77 penerima di Kampung Pancur, Durian Tunggal. Muhammad Sofi berkata, Majlis Pengurusan Komuniti Kampung akan menilai semula proses permohonan berkenaan sebelum dipanjangkan kepada ADUN melalui Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri. Beliau turut mendapati penyerahan geran sebelum ini membabitkan pemilikan beberapa ahli keluarga sedangkan perkara itu tidak wajar berlaku. Sementara itu, rata-rata penerima berasa bersyukur kerana permohonan mereka akhirnya diluluskan Kerajaan Negeri. Terima kasihlah kepada Kerajaan baru ini untuk menyelesaikan tanah kerajaan ini untuk membagi orang kampung supaya dapat geran. Dapat maklumat daripada ini lah, daripada orang JKK sini untuk mohon, so cubalah kita masuk nama and then boleh. Sebelum ni kita ada bayar berapa untuk kita deposit, untuk kita depositkan dia, and then dalam 200 lebih macam tu, and then lepas dah okey semua, dia bagi nama lah siapa nak confirm betul nak apply benda ni, so kita apply lah.